Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa khatamin nabiyyin wa sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihil akhyari ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pagi yang mulia ini kita dapat berjumpa semula dalam program kuliah mingguan kita. Tajuknya iaitu keutamaan umur yang panjang dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitu pada siri yang kedua. Siri yang pertamanya kita telah menjelaskan pada 2 minggu yang lepas. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Allah SWT berfirman di dalam Al-Quranul Karim, yaitu surah An-Nisa ayat 59. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu atiiullaha wa atiiur rasul wa ulil amri minkum. Wahai orang beriman, taatlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dan taatlah kamu kepada Rasul dan taatlah kamu kepada pemimpin-pemimpin kamu. Yang dimaksudkan di sini yaitu para ulama. Para ulama yang merupakan pewaris daripada Nabi. Sebagaimana dikatakan Al-Quran, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Maka bertanyalah kepada ahli zikri, yaitu ulama, jika kamu tidak mengetahui. Nama yakhshallahu min ibadihil ulama. Sesungguhnya orang yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala yaitu ulama. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pada bahagian hadis ini dijelaskan bahawa Auf ibni Malik berkata, saya pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, setiap kali umur seorang muslim itu panjang, pasti hal itu baik baginya. Adakah Allah SWT boleh memanjangkan umur kita daripada yang telah ditetapkannya? Itu kan nak tanya Ustaz. Satu soalan yang rumit untuk dijawab. Lain Ustaz, lain jawapan dia. Ya. Itulah. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah SWT menyatakan, yaitu pada surah Al-Hijr ayat 5 ya. Dalam ayat ini Allah Ta'ala menyatakan, wa ma tasbiqu min ummatin ajaliha wa ma yastakhirun. Itu kata Allah dalam Quran surah Al-Hijr ayat 5. Kata Allah Ta'ala, tidaklah umat ini dapat mendahului ajalnya, dan juga tidaklah umat ini dapat mengundurkan ajalnya.
Daripada ayat ini jelaslah bahwasanya bahawa ajal kita itu sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah SWT. Dan jika kita mati ya pada tarikh yang ditetapkan Allah Taala itu, maka kematian itu adalah kematian yang sudah ditetapkan Allah Taala daripada alam ajali lagi. Di kulli ummatin ajal, alam ajali. Alam azali ini alam semasa kita berada di alam ini, alam ruh. Perjanjian ketuhanan itu, di alam ruh itu kita sudah membuat perjanjian kepada Allah Taala, di mana perjanjian itu sudah ditetapkan oleh Allah Taala dan tidak pernah berubah daripada apa yang telah ditetapkan Allah Taala kepada kita itu. Fa'aqim wajhaka lid-dini hanifan fitratallahi allati fataran nas 'alaiha la tabdila li khalqillah. Jikalah sekiranya bahawa sesuatu yang ditetapkan Allah Ta'ala itu berubah, maka perubahan itu adalah menjadi satu kehendaknya dan bukan menjadi satu kehendak kita. Kita tidak tahu. Ini rahasia Allah Ta'ala. Tapi yang jelasnya yang patut kita yakini sebagaimana dinyatakan dalam Al-Quran, bahawa umur kita itu tidak pernah berubah daripada apa yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Di kulli ummatin ajal, fa idza ja'a ajaluhum la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. Jadi tidak akan berubah. Jadi sedekah boleh panjang umur. Ya. Segala-gala benda yang boleh panjang umur. Ya. Berjalan silaturahim. Ya. Saya rasa benda-benda itu semua orang kata apa? Mungkin Allah tahu dia akan jadi umrah, ini akan jadi orang. Ya. Jadi dalam konteks ini, walaupun Allah Ta'ala tidak mengganjakkan umurnya, tapi dalam konteks ini di mana dia diberkahkan umurnya, itu lebih baik ya. Lebih baik diberkahkan umurnya. Di mana dalam masa yang Allah Ta'ala beri itu, Allah Ta'ala habiskan umurnya itu, di mana dihabiskan Allah Ta'ala umurnya yang diberkahi oleh Allah Ta'ala. Berkahnya maksudnya semua yang dibuatnya dalam hidup itu benda yang baik. Tak ada benda yang tak baik. Yang baik di sisi Allah SWT. Jadi macam tu. Jadi Allah Ta'ala berikan umur tu kepada dia adalah umur yang berkah. Tak, saya ulang balik. Jadi orang tu yang nak jadi baik ni, nak jadi umrah ni, nak jadi suka buat menjalankan silaturahim ni, orang dah tahu buat seorang umur panjang tu. Dia dalam konteks silaturahmi, kemudian berbuat baik kepada orang lain. Ya. Ini semua adalah benda yang telah diusahakan Allah Ta'ala kepada kita. Apa-apa saja yang baik itu datangnya daripada Allah, dan apa-apa yang buruk itu datangnya daripada manusia sendiri. Pada masa seorang itu melakukan kebaikan itu memang dah ada dalam diri dia. Hanya saja dia saja yang memihak ke mana? Memihak kepada yang baik atau memihak yang tak baik. Jadi itu pilihan dia sendiri. Pilihan dia sendiri. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah Ta'ala ilhamkan dari manusia itu ada dua potensi. Potensi baik dan potensi takwa. Potensi bujur. Potensi baik dan potensi yang buruk. Jadi ke mana manusia ini memihak? Dia memihak kepada yang baik, maka Allah Ta'ala kata padanya, sungguh beruntunglah orang yang sentiasa menyucikan dirinya, dan sungguh rugilah orang yang mengotori dirinya setelah menyucikan dirinya. Setelah dia berbaik, kemudian dikotori dirinya lagi. Ini konsep dia sebenarnya. Tapi yang jelasnya, ajal itu sudah ditetapkan oleh Allah Ta'ala dan tidak akan pernah berubah. Dan dalam konteks ajal ini, kadang-kadang Allah Ta'ala nak menyampaikan umur seseorang itu dah habis umur dia, maka dijadikannya penyebab bagi diri dia. Penyebab tu penyebab kematian. Misalnya penyebab kematian tu sakit, ya. Ataupun penyebab kematian tu disebabkan kerana
kemalangan jalan raya atau tenggelam, ya. Itu sebab aja sebenarnya. Tapi sebenarnya itu kehendak Allah Ta'ala. Kematian itu adalah kehendak Allah Ta'ala, bukanlah kehendak bagi diri sendiri. Dan malaikat maut sendiri pun tak tahu. Tak tahu yang orang tu dah habis ajalnya, dia tak tahu. Jadi dia hanya ditugaskan untuk mencabut nyawa saja. Tapi dia tak tahu bilakah ajal orang tu sampai. Jadi pernah ditanya oleh sahabat tentang hal ini, kalaulah malaikat maut tu tak tahu ajal seorang, macam mana dia nak tahu yang orang tu nak mati? Maka Nabi menjawab, kata Nabi, apabila orang nak mati tu dah sampai ajal ni, maka senarai-senarai orang nak mati tu datang depan malaikat maut. Artinya setiap tahun boleh bulan Syaban. Apa dia? Di Syaban semalam. Masa bulan Syaban tu katanya Allah akan keluarkan senarai. Siapa yang akan mati tahun ni? Saya pernah dengar, betul tidak? Itu memang ada hadis dia. Saya rasa Memang ada hadis dia yang menjelaskan tentang itu. setiap tahun ada hadis. Rasa macam di 10 Syaban lah. Setiap tahun ini senarai orang yang mati. Malaikat yang ambil hadis tu. Memang ada hadis yang menjelaskan itu. Tapi sebenarnya senarai orang yang mati ini dia setiap saat datang pada malaikat maut. Bukan bulan Syaban saja. Apa yang katanya Setiap saat. saya ada baca informasi. Setahun pun dah malaikat maut dah pergi. Setahun nak mati je malaikat maut dah pergi dah. Dah macam follow dia. Dia macam ikut dia. Tapi dalam apa tu, dalam setahun sebelum mati. dalam hadis ya, yang Ustaz, maksud ya. bukan malaikat maut. Yang maksudnya yang Aisyah baca macam ni. Orang tu kalau dia nak mati setahun dah ada tanda-tanda dia tu. Tapi hanya orang, dia kata hanya orang yang memang boleh nampak tanda-tanda tu. Itu betul. Itu memang ada hadisnya. Ada hadis yang menyatakan bahwasanya 1 tahun sebelum orang tu meninggal dunia, jika orang yang mati ini adalah orang yang baik, maka Allah Ta'ala memberikan bimbingan kepada dia 1 tahun sebelum kematiannya. Kalau misalnya orang yang mati ini bukan termasuk orang yang baik, maka setahun kematian itu Allah tak buat apa-apa dengan dia. Jadi dia biar macam itu sampai akhir kematiannya, tetap keadaannya semacam itu. Itu dalam konteks kita berdoa kepada Allah Ta'ala, Allahumma khtim alaina bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Jadi kita mohon kepada Allah Ta'ala menganugerahkan kepada kita yaitu kematian yang baik di sisi Allah SWT, kematian orang mukmin yang soleh, dan bukan kematian mukminul asli ataupun kematian dengan cara yang lain. Itu yang kita minta daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi setiap saat senarai itu akan datang. Sebab setiap hari orang yang nak mati itu bukan sikit ya. Bukan sikit orang yang nak mati itu setiap hari. Dan boleh dikatakan kalau ikut logiknya ya, berjuta maut seluruh dunia ya. Sementara yang mencabut nyawa itu adalah seorang malaikat saja. Malaikat maut. Ketua kan, itu ketua. Dia malaikat maut ni dia sebagai pencabut nyawa. Memang ada hadis mengatakan dia ada pembantu-pembantu. Pembantu-pembantu dia mencabut nyawa ni ada. Ditugaskan Allah Ta'ala. Tapi yang jelasnya dalam maklumat daripada dapat Al-Quran, memang kerja dia lah yang mencabut nyawa itu. Ketika Allah Ta'ala bersumpah dalam Al-Quran, iaitu pada surah An-Nazi'at, wan nazi'ati gharqa wan nasyitati nashta, demi malaikat maut yang mencabut nyawa manusia dengan sekeras-kerasnya, dan demi malaikat maut yang mencabut nyawa manusia dengan lemah lembut. Jadi tugasan secara khusus ni memang kepada malaikat maut yang Allah Ta'ala tugaskan kepada mereka. Jadi pada saat malaikat maut mencabut nyawa manusia ni, dia macam-macam rupa malaikat maut ni mencabut nyawa ni. Ada orang yang dicabut tu dalam kondisi kesalehan, dan ada yang dicabut nyawa itu dalam ketaatan. Jadi pada saat itu Allah Ta'ala memerintahkan kepada dia, sama ada dia datang dengan secara individu ataupun dengan cara yang ramai-ramai. Misalnya mati serentak 30 orang ke atau 100 orang macam dalam peristiwa gempa bumi atau peristiwa tsunami, itu kan serentak dia mati. Dalam kereta mati sampai 8 orang.
Itu pernah ditanya oleh sahabat, macam mana malaikat maut? Macam mana malaikat maut mencabut nyawa orang macam tu? Itu banyak macam tu. Jadi Nabi kata macam kita hidupkan lilin, pasang lilin ni. Lepas tu kan banyak lilin, kita hembus sekaligus. Macam tu. Habislah dia semua. Jadi mudah sekali. Itu jawapan Rasulullah. Jawapan Rasulullah. Dalam buku kumpulan khutbah-khutbah Rasulullah SAW. Oh, ada buku tu? Ada. Macam pasang lilin, lepas tu kita hembus lilin tu, lepas tu padam. Jadi mudah sekali mencabut nyawa manusia. Begitulah kerja daripada malaikat maut yang begitu penting sekali. Lalu kenapa Allah Ta'ala cabut nyawa kita? Kenapa tak dibiarkan kita ni hidup sampai mungkin 1000 tahun ke? Macam Iblis ya. Iblis sekarang ni umur dia dah boleh katakan daripada zaman Nabi Adam ni, berapa generasi dia hidup, tapi masih hidup sampai hari ini. Dan di antara Allah Ta'ala panjangkan umurnya, sebagaimana nyatakan dalam Al-Quran. Tapi kenapa manusia tidak dijadikan Allah seperti itu? Sebenarnya mati ni, konsep kematian ini sebenarnya konsep kehidupan. Dia bukan konsep kebinasaan. Dia mati itu lawan daripada kehidupan. Kalau Allah Ta'ala matikan kita dalam dunia ini tidak berarti kita mati selama-lamanya. Binasa selama-lamanya. Kalau dah mati, matilah. Macam setengah pahaman itu, pahaman yang begitu sempitnya. Kalau orang dah mati itu, dia tak ada hubungan lagi apa-apa dengan roh dia. Jadi mati macam itulah. Jadi tak perlu ada ziarah kubur, ya. Tidak perlu ada sedekah-sedekah atas nama dia sebab dah mati. Jadi pandangan semacam ini sebenarnya pandangannya sempit. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala menjadikan kematian itu adalah kematian untuk yang bersifat sementara, di mana Allah Ta'ala menghidupkan semula bagi orang-orang yang mati. Yuhyi wa yumiit. Kalau Allah Ta'ala menciptakan manusia ni untuk kematian, habis berakhirlah kehidupannya dalam dunia ini, tentu dalam Quran Allah tak menyatakan allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Ta'ala menjadikan kehidupan dan kematian itu buat kamu, sebagai ujian buat kamu, dan Allah nak melihat mana amalan terbaik yang kamu lakukan. Jadi allazi khalaqa itu adalah sesuatu yang diciptakan oleh Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala gunakan perkataan ini di mana kematian itu sifatnya bersifat sementara. Akan ada kehidupan lagi selepas kematian itu. Sedangkan kematian itu pun ada kehidupan selepas mati, di mana roh itu berada di alam barzakh dan mereka hidup di sisi Allah Ta'ala. Indahu, Allah Ta'ala menghidupkan mereka. Jadi roh itu ada kehidupan yang lain di alam sana yang bukan kehidupan seperti mana dalam dunia ini. Mereka juga dapat rezeki oleh Allah Ta'ala, mereka ada tempat ya. Cuma kehidupan mereka itu tidak lagi terikat dengan ruang dan waktu seperti kita. Banyak hadis Nabi tentang talqin ya. Ada setengah pendapat pula mengatakan kalau kita baca talqin itu, sebenarnya talqin itu untuk orang yang hidup, bukan untuk orang yang mati. Sebab hanya orang hidup yang mendengar ni. Kita ajar orang yang hidup sebenarnya tentang talqin itu, di masa suatu hari nanti kita juga berlaku perkara yang sama kepada kita. Tapi kalau kita katakan untuk orang yang hidup, ya, di mana roh-roh ini apabila dia meninggal dunia, keluar daripada jasadnya, di mana roh ini dia semacam ada satu kemampuan tersendiri yang Allah Ta'ala berikan pada dia, ya. Di mana kemampuan ini tak sama dengan kemampuan jasad dia. Kalau jasad ini kan terbatas, ya. Nanti kalau dia memegang sesuatu berat sangat, yang dipegang tu kan dia lepaskan, sebab dia ada kemampuan dia, keterbatasan kemampuan dia. Pada saat seorang itu meninggal dunia, Allah tidak ada lagi memberikan batasan pada roh dia. Kemampuan dari segi pandangan dia, kemampuan dari segi pendengaran dia, kemampuan dari segi kodratnya tak sama lagi dengan semasa dia dengan jasadnya. Ya, jadi dia boleh hidup dalam kehidupan yang berbeza. Di mana tabir-tabir gaib Allah Ta'ala bukakan di depan mata dia. Di mana dalam dunia ini kita tak nampak benda-benda yang gaib, termasuk amalan kita sendiri pun kita tak boleh lihat. Kita beramal, tak boleh tengok pahala tu. Kalau orang boleh tengok pahala tu, mesti dia cepat-cepat beramal, ya kan? Berapa markah kita ada sekarang, berapa markah dapat. Lepas tu kalau buat ni dosa nampak macam ni,
balasannya neraka jahanam sebagainya, nampak pula neraka tu kan. Tapi Allah Ta'ala tak perlihatkan. Pada saat kita meninggal dunia, di situlah Allah Ta'ala perlihatkan semua. Lepas tu Allah kata dalam Quran, yurau a'malahum faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Jadi Allah Ta'ala perlihatkan semuanya apa yang tidak diperlihatkan pada kita dalam dunia ini. Termasuk pendengarannya, penglihatannya. Ya. Jadi perkara yang mustahil kalau Allah Ta'ala telah berikan suatu kelebihan yang luar biasa dalam diri dia, lalu kemudian orang baca talqin di depan jenazah dia tu, setelah dimakamkan itu dia tak dengar apa pun. Tidak mungkin. Ya, sementara dia tidak ada lagi hijab dengan dunia ini. Jangankan dengan dunia ini, akhirat pun dia boleh tengok daripada alam barzakh sana. Ya. Sebab tu dalam satu riwayat pernah dikatakan, apabila malaikat Munkar dan Nakir menyoal mayat itu dalam kubur itu, pada masa dia di alam barzakh itu, maka disoal dengan beberapa soalan yang bersifat bertanggungjawab. Pertama yang ditanyanya, ke mana umurmu engkau habiskan? Bagaimana dengan solatmu, dengan zakatmu, dengan puasamu, dengan amalan ibadah hajimu, dengan pengabdianmu kepada ibu bapamu, hal-hal yang penting, hal-hal yang berkenaan dengan istiqomah semasa kita hidup dalam dunia ini. Itu yang dipersoalkan kepada kita. Pada saat soalan-soalan itu telah ditanya kepada kita, termasuk soalan tauhid ni, siapa Tuhan kamu, siapa Nabi kamu, soalan-soalan ini ditanya langsung kepada kita. Dan orang yang menjawab dalam kubur itu mengikut amalannya dalam dunia ini. Jangan harap dia boleh jawab. Kadang-kadang kalau dia bukan ahlinya, ditanya tentang siapa Tuhanmu, dia melencong jawabannya. Dia tak boleh jawab langsung. Walaupun jawapan itu dalam dunia dia mudah-mudah dia cakap Allah macam tu, tapi dia tak boleh jawab. Sebab itu di alam yang sudah berbeza. Alam pertanggungjawaban manusia. Maksud Ustaz, masa kena soal tu nanti macam mana dia akan jawab, apa tak boleh jawab atau tak? Jawab itu mengikut keistiqomahan ibadahnya semasa dalam dunia ini. Amalan dia. Amalan dia.